Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum and welcome back to my channel. Hari ni aku kena swab test, RTK swab test. Sebab apa kena swab test? Sebab aku bekerja di kawasan Gebeng area. Gebeng area sekarang ni PKPD. So dia punya syarat dia nak masuk kena ada result swab test. So hari ni kita akan buat swab test di KCDC Hospital. Okay, jom. Depan ni KCDC Hospital. Tengok KCDC Hospital. Sekejap lagi kita nak kena sombat hidung. Kena apa? Cos. Cos hidung. Pakai sini boleh ke tak? Balik salam. Okay. Relax kan? First time ke? First time. Okay, terima kasih. Jangan nangis tau. Nama dah ada kan? Dah pergi tadi? Okay, terima kasih. Terima kasih. Okay, macam tu lah RTK. Rasanya taklah sakit sangat. Ada setengah orang tu macam sampai berdarah. Sampai tak ada apa kan? So, aku punya sharing. Sebelum korang kena swab test tu, pastikan bersih dulu hidung tu. Pastikan hidung tu bersih dulu. Buang semua tahi-tahi hidung tu, buang lah. Kotoran-kotoran tu, bulu-bulu hidung tu, bagi trim sikit. Jangan nampak serabai sangat, buat malu je ya. Okay, setakat itu saja perkongsian pada vlog kali ni. Terima kasih. Assalamualaikum.